Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera So kita teruskan sesi kita Di mana untuk pusingan kali ini Saya akan le masuk lebih mendalam eh, Mengenai uh, Pemahaman uh, Apa dia All this Iaitu Kesemua ini ada enam Yang pertama asas structure Yang kedua siri impasif, siri kolektif korelasi struktur, uh, dinamik pasaran dan sistem entry ya. Dan um, apa yang kita cuba cari adalah memahami bilanya dijangka bilanya apa yang kita cuba buatlah mencari high probability bila struktur impulsif akan berlaku. Dan kita akan trade kalau jang, uh, kalau apa probability untuk struktur uh, impas apa impasif berlaku Uh, adalah tinggi ya? ha, jadi itu yang sebenarnya kita cuba buat bila je collection habis dan akan diikuti oleh structure impulsif itu basic dia alright so yang pertama adalah persi persiapan chart. kita skip semua ni so kita dah cover sebelum ni ya, jadi adalah persiapan cat. Bila anda membuat mapping dan menggunakan alien, ini syaratnya. Carta bar, gunakan dua indikator, stokastik dan juga RSI. Anda boleh gunakan indikator lain, tapi dalam sistem saya, saya cuma menggunakan dua indikator ini. Ya, itu yang pertama. Yang kedua adalah pemahaman mengenai series structure. Saya, saya tak nak ulang satu-satu ni sepatutnya so, kita dah ulang banyak kali. Ya. Yeah? Aturan impasif basically terbagi kepada tiga. Yang pertama adalah motif biasa, yang kedua adalah impuls uh, mo, uh, motif yang ketiga adalah sorry, Impasif biasa, motif dan juga diagonal. Diagonal pula terbagi kepada dua, leading ataupun ending diagonal bergantung kepada kat mana dia berlaku. Okey, itu part of the question. Lepas tu corrective kolektif terbagi kepada simple dan juga kompleks. Kalau simple, kita ada zigzag, flat, segitiga. Kalau kompleks adalah gabungan. Sama ada double correction ataupun triple correction. Habis. Now, seterusnya kepada Fibonacci. Untuk lekuk 2, paling minimum 38.2 sasaran. Boleh tak dia tak sampai? Boleh asalkan dia sampai 14.6. Kalau lekuk 3, Uh, apa kalau impuls biasa 100% itu target. Uh, kalau motif 1618. Okey dan um, ke, paling minimum 618. Ingat sasaran fibo berkenaan. Okey dan kalau impuls dan juga um, apa dia motif lekuk tiga dia tak boleh ada pertindihan satu dan empat. Ini semua nampak macam tak penting tapi ia amat-amat-amat utama dalam sistem uh, dan memahami dynamic market. Okey. Lekuk empat paling kurang 23.6 itu syarat untuk sistem. Boleh tak dikurang itu? Boleh 14.6 tapi kita akan sasarkan 23.6. So, maksudnya kalau dia kot, membuat correction tak sampai 23.6 kita takkan letak entry. Right? Dan um, apa dia kalau dia adalah motif ini sampai 1618 lekuk 4 tak akan membuat pembetulan melangkaui 50 Tak sampai. Dia, akan, dia boleh sama tapi tak boleh melangkaui 50 lekuk 3. Dan lekuk 5 ada 3 kaedah sama ada sama panjang dengan lekuk satu ataupun kalau kita ambil fibo retestment ini di antara uh, 1, 2, 3, 6. Ataupun kalau kita ambil fibo extension daripada bawah, sini akan mencecah 6, 1, 8. Itu sasaran. Boleh tak dia lebih? Boleh tak dia kurang? Boleh. Asalkan dia melangkaui 3. Okay. Dan seterusnya beranak kepada yang besar. Okay. Saya sekali sekali imbas. Eh? Kalau kita melihat kepada stokastik, idea dia, stokastik dia akan membuat yang berikut. Satu, dua, tiga, empat, dan lima. Itu stokastik dalam impuls. Okay. Dan RSI, satu, dua, tiga, empat, lima. Berlaku divergence. Boleh tak dia tak ada divergence? Boleh. Tapi kalau dia adalah tiga, ini kena ada kena berakhir dengan divergence okay. dan satu lagi adalah pembentukan tiga divergence dalam siri impulse ataupun motif divergence pertama dekat RSI divergence yang kedua ini tak break berlaku lagi divergence dan kesuhan divergence yang ketiga. Yeah. Ini benda yang kita dah ulang-ulang-ulang. Now, satu lagi konsep adalah bila kita melihat siri impulsif ataupun motif, kita boleh melihat extension sama ada extension dekat satu, dalam ni extend, yeah. ataupun tiga, ataupun lima. Dan di sinilah kita akan melihat kepada Fibonacci Pertindihan untuk lekuk tiga Serta konsep fractal okay, Itu cuma ulang kaji ya, Apa yang kita dah cover Somnigale, Fendi, Rina dan lain-lain Itu bukan benda baru Itu benda yang kita dah ulang-ulang-ulang Now, take home Apa yang uh, baru Bukan baru Apa yang basically anda cuba untuk capai dalam pusingan kali ini adalah pemahaman bilanya anda akan extend. Ni benda yang paling susah. Benda yang paling susah dalam Elliot adalah extension, bukan ni correction. Orang takut lukis Elliot kalau benda tu berkecamuk. Berkecamuk tu senang lukis sebabnya dia banyak lekuk. Lagi banyak lekuk, lagi banyak tempat cilok. <coughs> dia kalau tak banyak lekuk tu, susah lukis. Kalau nak tahu. Hmm. Saya kalau cat tu banyak lekuk, aa, senyum. Sebab dia senang. Dia kalau dia pergi pacar tu yang payah. Now, kita ada contoh terbaik semasa iaitu Bitcoin. Kita buka kat sini eh. Iaitu Bitcoin semasa. Okay, structure dari sini. Structure sekarang ni, kalau anda tengok dekat awal ni, dia bermula dari sini. Setuju? Sebab um, apa yang ada dekat MT5, uh, dia sebenarnya ada jauh-jauh lagi. Kalau ada tengok macam ni. Dia ada super milenium. Kalau saya jadi anda kali, saya ambil uh, pasal SMC tu, anda takkan dapat pendidikan percuma SMC daripada mana-mana tempat secara percuma. Ha, Ibrahim ada cover SMC. Jadi ikut. Jadi kalau anda lihat struktur sekarang ni, anda faham bahawa ini adalah permulaan dia. Anda ada full reset. Jadi kalau anda intraday, anda, anda turun time frame daripada daily turun kepada H4 contohnya. Anda nak tengok ada tak reset daripada permulaan kat sini. Dan turun lagi. Kalau tak nampak, tak nampak macam reset ke tak ni bang. Turun lagi. Sampai anda nampak reset. Ha, kalau ni macam berkecamuk sangat naik balik naik balik ada nampak satu reset kat situ jadi kalau kat situ ada reset anda letakkan macam ni satu dua ya. Dan mungkin kat sini tiga, empat, lima. Mungkin. Kalau anda ambil cerita satu fractal Ha ni kita cuma tengok satu structure Lepas tu ada turun balik Ingat konsep dia adalah Kalau dia adalah tiga Dalam dia tak boleh bertindih Dan sasaran untuk tiga adalah Paling kurang adalah uh, 618 618 Sasaran 100% dan seterusnya kalau dia impas 1618. Okay. Now, anda dah ada satu riset yang anda identify. Letakkan dia sini. Okay. Habiskan habiskan struktur ni, anda cuma berminat sebelah kanan ni. So, kalau anda nak katakan dia habis tiga, di sini kena ada lima dalam dia. So, ada turun time frame. Daripada line dekat sini, dalam ni, ada tak divergence? Anda cuma habiskan tiga kalau ada divergence. Paham tak? Ingat. Bila anda nak lukis sebagai lekuk tiga kat sini, dalam ni kena ada divergence. Satu dua kita dah settle ni kan? Satu dua, Satu dua kita settle. Yang tempat reset tadi settle. Satu dua settle. Kita cuma tengok yang sebelah kanan. Now kita ada full. Ada full apa. Full. Um, reset dekat situ. But anda tak dapat letakkan tiga macam ni. Boleh tak dia? Boleh. Cumanya anda tak letakkan dia sebab dia tak ada divergence. Ingat rule kita tadi kalau kita kata ini impulse, kita nak tengok tiga tu berakhir dengan tiga tu ada divergence internal dia. Sekali tak ada. Dia tengok dalam kecil dia ada tak divergence. Ini. Faham? Anda tak akan habiskan tiga kat sini. Anda akan sentiasa extendkan dia. Jadi untuk lukisan ni disebabkan kita ada perpisahan di antara dua ni. Anda akan lukis dia sebagai, don't worry about fractal dulu eh. Satu, dua, tiga, empat, and lima. Untuk yang kecil. Jangan peduli dengan fractal dulu eh. Ini cuma bagaimana anda memahami siri structure. Hmm. Kecuali tiba-tiba dia buat macam ni. Nah, then anda akan fikir balik dan mungkin habiskan lima ke, anda katakan structure ni semua habis ke, ada kita tengok yang besar tapi setakat ini kita tak nampak benda tu. Anda akan buat 1 2 3 4. Seperti yang kita lukis sekarang ni. Seperti yang kita lukis sekarang ni. Kalau ikut riset ni, ini adalah tiga, tiga view. Tak kisah. So, dia tak ada divergence. So, anda akan sentiasa extend, extend, extendkan dia. Extend, extend, extendkan dia. Selagi anda nampak dia ada perpisahan tiga, empat dan itu memungkinkan dia sebagai satu impulse, anda akan sentiasa extendkan benda ni. Dalamnya ada pecahan tak apa. Ha, fahamkan yang ini dulu. Demo, selagi anda dapat lukis dan tak ada divergence, ada perpisahan, anda akan extendkan yang dalam ni. Ini akan extend. Kalau dia nak habis pun, ha, anda akan extend macam ni. Tujuan dia, anda tak cari ujung trend. Ha, ni tiga empat anda akan sentiasa nak extend benda yang nampak trending selagi kita dapat anda anda menemui uh, apa separation dan tak ada kita extend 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 dia sentiasa extendkan dia mungkin sini adalah empat depan ni Dan kalau kat sini pun dia break divergence lagi, anda akan extendkan lagi. Extendkan tiga ni sini dan seterusnya. Bila anda nak lukis tiga of tiga macam ni, dia kena ada divergence. Ini kena ada divergence. Baru dapat lukis tiga of tiga. Faham tak Vendee? Anda nak lukis tiga of tiga ataupun seperti dalam nota kita tiga of tiga kat sini kena ada divergen Boleh tak ada tak ada divergen Boleh. Tapi anda tak akan lukis benda tu. Anda akan extend, extend, extend sampailah dia tak dapat nak extend Dah berlaku tiga divergences. Barunya ada jangka ini hujung nak habis. Selagi anda tak nampak tiga divergence dalam impulse, anda akan sentiasa extendkan dia. Ni tak ada, ni tak ada divergence. Jadi kita extend. Boleh. Benda ni anda takkan dapat mana-mana tolong ambil. Kalau ada orang yang cerita benda ni itu dari saya. Haa. Yes. Selagi anda nampak, boleh lukis lekuk tiga, maksudnya ada separation, anda tak akan jangka hujung trend. Terlalu ramai yang suka lukis, ini tiga, dan tak salah pun. Tiga, empat, lima, patut Lepas tu Bitcoin nak terjun longkang katanya. Tak bertindak. Ha, tu. Gap. Bukan gap. <gap>, gap biasanya menandakan lekuk tiga. Gap kat situ satu dan empat. Maksud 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 uh, Fendi adalah gap di antara satu dan empat. Tak bertindak. Tak bertindik. Kita takkan lukis macam ni. Faham? Sistem kita, kita takkan lukis macam ni. Kita akan lukis macam ni. Sebab dalam ni kita boleh extend. suka cari ujung trend. Ha tu itu basic dia lah. Jangan suka cari ujung trend. Selagi anda nampak kat sini nampak satu dua oh aku boleh lukis dan extend kan. Selagi anda tak nampak divergence. Kalau the moment anda nampak divergence then anda tak extend. Boleh? Katalah kat sini malam ni dia naik. Ha, tu lain kali Katalah malam ni dia naik dan membatalkan divergence ni. Jadi kalau itu berlaku, kalau itu berlaku dia nak buat macam mana? Sama ada anda nak extend ke satu, dua, satu, dua, but apapun anda extend anda sentiasa extend, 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 extend. Maksud dia macam ni, eh? katalah Bitcoin pada malam ni dan mengetahui Bitcoin itu boleh berlaku. Tak mustahil. Tiba-tiba kat sini, dia batalkan divergence. Hash 4 punya divergence. Eh, apa, dia dia naik lagi. Dia naik dan tak ada divergence. Naik lagi. Di, di sini dia naik lagi. Kita tak dapat lukis sebagai 4-5. Kalau itu berlaku, what you do is ada tarik macam ni. Satu ni turun pangkat. Anda nak jadikan sini lekuk tiga. Faham? <tuh> anda akan jadikan sini Sebagai satu merah Satu merah, dua merah Dan sini anda jadikan sebab, sebab dia tak ada divergence Lepas tu dia break Anda nak extend Anda jadikan satu hitam kat sini Dua hitam Kalau dia membatalkan divergence Kalau tak Anda terlalu agresif Lurus sangat Faham? Kalau anda buat dia sebagai satu, dua, lepas tu anda jadikan sini sebab dia, tak ada lepas tu dia break, anda jadikan ni satu, dua. Dua. Boleh tak boleh, tapi cat dia akan jadi macam ni. Terlalu laju. Jadi apa anda buat, anda tarik dulu yang fractal besar, anda habiskan fractal besar dia dekat sini. Satu, dua. Satu, dua. Lepas tu alih fractal ni pergi ke atas. Yes, situ akan laju but end product dia, dia tidak jadi macam ni. Dia tidak jadi lu, lurus macam ni. Ha, tu end product dia. ada contoh yang cantik sebab Bitcoin tengah trending. So, selagi anda tak nampak divergence, anda extend, extend, extend dalam bentuk yang tengah membuat trend. Pegang yang tu, sampai nampak tiga divergences. Tiga divergences, saya ingat ya. Tiga divergences. Satu. Eh, satu, dua dan tiga. Anytime. Kalau dah dalam ni break, yang besar dia tak break, anda extend yang dalam ni dulu. The moment dia break divergence ini, anda alihkan tiga ni kat sini dulu. Kalau kat sini break kan? Ha, anda alihkan tiga, empat, lima. Katalah satu, dua, dalam ni, tiga, empat. Okay. Kalau dia break, ini bukan lagi tiga. So, anda kena cari divergence. Kalau dia break macam ni, ini bukan lagi tiga tiga ni. Ini kena naik lagi. Ataupun ini satu dua, satu dua. Sebab so, dia tak boleh jadi tiga of tiga. Ha, tiga of tiga kena ada divergence. Itu basic dia. Kalau dalam impas, dalam diagonal lain ni. Boleh? Tiga of tiga kena ada divergence dan tak boleh bertinggi. Ni benda ni. Benda ni. The moment dia break, kalau dia break, then kita akan extend. Dia. Kalau oh, dia break, kita akan extend. Contoh, satu, dua, break. Kita dalam ni break. Anda jadi satu, dua, satu, dua. Akan... Itu masanya untuk anda jadi jadi uh, anda agresif. Selagi nampak divergence, tak ada momentum, anda tak dapat nak agresif. Ada nampak momentum dan maksud dekat situ momentum adalah indikator dia. Ya? Dan price bergerak sama. Membatalkan. Pada waktu tu anda akan extend kan. Nampak kan ni? Satu dua, satu dua. Satu dua. Sebab anda tak dapat lukis tiga of tiga selagi tak ada damage. Boleh? Nampak macam tak penting benda tu sekarang. Tapi bila anda mapping, terutamanya benda yang bergerak macam ni, in practice eh. bila anda menampak laju macam ni tak ada divergence anda tak habiskan dia dia amat membantu percayalah bila terutamanya bila ada uh, perubahan eh. ah, ni jatuh ke bawah tiba-tiba kat sini buat 5 buat 5 kan soalan dia anda nak habiskan 1 2 1 2 pecut ataupun dia akan 1 2 3 4 5 tak benda ni set up ini set up kita. Nampak macam tak ada apa. Tapi dia amat-amat penting. Kenapa saya masih letakkan ke atas so, sini baru nampak satu, dua, tiga. Tapi kalau tak elite wave, boleh je saya buat ni jadi segi tiga. Segi tiga, tiga, empat, lima. Habis kat situ ni jatuh ke bawah. Kalau tak elite wave. Itu elite wave. Elite wave ni apa pun boleh hukis. Sebab itu, cuma elite wave, ada apa? Dia tak ada, tak nothing. Not, tak ada, tak, tak tak guna. Anda kena cantumkan elite wave bersama dengan momentum. Sebab itu ada indikator dan juga korelasi dan juga kepada FIBO tadi. Sebab kalau cuma ikut rule and wave, rule and wave simple je. Wave 2 tak boleh bawa satu, wave 3 tak boleh ke ha, tak boleh ada pertindihan, momentum yang tertinggi, wave 4 dan wave 1 tak boleh bertindih dalam impulse. Itu je. Kalau setakat added wave, dengan rule itu macam-macam boleh lukis. Kan? 1, 2, 3, 4 macam ni pun boleh. Macam ni pun boleh kan. Setelah lagi tiga dia tak paling pendek. Ha, itu red wave. Tiga kat sini bukan paling pendek. Satu dia pendek. Lima extend. Kalau tak red wave. Ha, dia amat berguna. Amat berguna bila anda melihat kepada uh, korelasi ya, dan juga kepada momentum. Boleh? Okey? Jadi ambil yang itu, ingat bila lukis tiga atau tiga, anda nak tengok divergence. Tak ada divergence, anda tak lukis tiga atau tiga. Boleh tak dia tak ada divergence? Boleh. Tapi sedang lukis live chart yang sedang berjalan, dia tak sama dengan tengok chart semalam. Chart semalam dah siap senang. Bila sedang berjalan, anda kena pegang satu benda. Tiga atau tiga, anda nak tengok divergence. Okey? ambil balik yang itu dahulu, nampak macam tak ada apa, seriously. Bila anda tengah trade, bila anda tengah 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 manage position, anda nak, nak keluar, dia banyak guna benda tu. Banyak guna dia. Nak keluar posisi ke tak? Mengletar, letar, letar contohnya jenis yang suka duduk depan cap. Benda-benda tu amat membantu. Nampak tak ada apa tetapi sia-sia. Ha, itu -sia. dalam impasse. Ha, jadi kita akan sambung kepada Um, apa lebih lanjut lagi pada esok uh, eh esok saya tak ada hari hari Khamis untuk uh, Siri Structure eh. jadi labun sistem dan dengan sistem anda um, teruskan bersama kami di Melayu untuk segmen berikutnya iaitu let's demonstrate bersama Siti Wani bersama dengan Ibrahim dengan dan juga host XM kita selepas ini uh, jadi itu sahaja Labuan sistem dan dengan sistem anda jumpa lagi assalamualaikum wallahi